Baik, saudara, sementara itu kerajaan Melaka tawar kemasukan percuma di 10 lokasi pelancongan sekitar negeri itu hari ini. Tawaran istimewa sempena cuti umum hari memperingati tarikh pengisytiharan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Ia dijangka menarik kehadiran 100,000 pengunjung ke Melaka. Laporan wartawan Nurul Ashikin Abdul Halim. Lokasi terlibat termasuk Menara Taman Sari, Melaka River Cruise, Zoo Melaka dan Malaysia Heritage Studio. Juga ke semua 21 muzium kendalian perbadanan Muzium Melaka. Turut ditawar kemudahan percuma bagi tempat letak kereta seliaan PBT. Jadi kita dah percepatkan dan kita buka kaunter hari ini pukul 9. Kaunter ni basically-nya kalau kebiasaannya kita buka 4. Tu hari ini kita dah buka 6 dan sekarang kita dah guna pintu tengah. Untuk dan kita letak lagi 2 cashier. So bermakna ada 8. Okey, cashier kalau biasa pengunjung akan tanya, kata free, memang free. Kita terpaksa ambil data sebab ada setengah yang datang ni pun bukan 100% warga negara. Kalau ikut pemerhatian awal, memang sambutan tu sebelum kita buka MHS hari ini pun memang dah ada yang beratur. Macam kita dah lihat tadi, orang dah beratur seawal jam 7.30 sehingga makan keluar jalan. So setakat pukul 10 memang orang dah berkerumun untuk masuk untuk melawat rumah-rumah kita dekat dalam ni. Inisiatif berkenaan dapat memberi peluang kepada pengunjung, terutama ibu bapa, untuk bawa anak-anak beriadah. Dalam 6.45 lepas subuh. Memang semangat sangat-sangat. Sebab yelah kan, yang pertama-tama kali free lah kan. Free lagi pun sebab memang kami pun memang rajin juga datang sini. Tapi semangat tu lain macam lah sebab hari ni kan sempena pengisytiharan kemerdekaan. Kau datang lepas main subuh tu dia datang sini. Tapi dalam pukul 7 suku. Dah sampai. Sanggup. Pasal orang Melaka dah bagi free masuk, jadi ramai-ramai je lah. Kita datang ke zoo ni. Kami dari Ipoh. Kami datang semalam lah untuk jalan-jalan. Lepas tu, tiba-tiba kami hari ni ke Heritage Studio tengok free. Tak tahu. Kami sampai, first kita pergi ke zoo. Zoo Melaka. Ke sana ramai, dah penuh. Lepas tu, ingat apa, kenduri ke apa majlis kan. Lepas tu, tak apalah kita planning dah tukar, kita mari ke sini Heritage Studio kan. Lepas tu sini pun orang penuh. Lepas tu baru kita tahu hari ni free seluruh Melaka kan. Kemasukan percuma ke lokasi pelancongan juga dapat tingkatkan pengetahuan mengenai Melaka yang gemilang dengan sejarahnya. Ini termasuk menjadi tempat Tunku Abdul Rahman mengisytiharkan tarikh kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Merdeka! Merdeka! Selain kemasukan percuma ke lokasi tarikan pelancongan, malam ini berlangsung perarakan mengimbau sejarah dan malam aneka warna yang menceritakan detik bersejarah pengisytiharan tarikh kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Apa kisahnya? Sama-sama kita nantikan pada malam ini. Mana lagi? Melaka lah. Nurul Ashikin Abdul Halim, RTM.